Triple kill. Kesediaan di sini. First blood. Double kill. First blood. Double kill. Triple kill. Aku butuh peralatan.
blood. Triple kill. Persediaan di sini. Kill. Pergilah. Pergilah ke sana. Pergilah ke sana. Pergilah ke sana. Tolong aku. Tolong aku. First blood. Double kill. Pergilah ke sana. Terima kasih. Terima kasih. Pergilah ke sana.
Pergilah ke sana. First blood. Double kill. Lagi cooldown.